Allah ciptakan kita dengan kasih sayangnya. Allah telah memelihara dan menjaga kita sejak daripada alam roh, kemudian berpindah ke alam rahim. Ketika berada di alam rahim, Allah menjaga kita dengan baik sekali. Walaupun kita berada dalam perut ibu, dalam keadaan tidak ada cahaya, dalam air yang namanya air ketuban, tapi kita tidak lemas. Dalam keadaan tidak ada makan minum yang seperti hari ini, tapi kita cukup membesar dengan sehat dalam perut ibu kita. Walaupun tidak ada udara, tapi kita tidak pernah pun kelemasan. Allahu Akbar. Tiba masa kita keluar daripada perut ibu kita, semualah sama ada lelaki muslimin muslimat. Bila kita keluar daripada perut ibu kita, itulah hakikat diri kita yang asalnya. Kita lahir dalam keadaan tidak boleh melihat. Bayi kalau keluar, dia tak sempurna lagi penglihatannya. Lalu semakin hari, bulan berganti bulan, Allah ya Basir, yang maha melihat, beri kita nikmat penglihatan. Nikmat mata yang telah kita guna 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun. Kalaulah makcik kan kat depan ni, ada orang kaya nak bagi 1 juta, dia nak mata makcik sebelah aja, nak bagi tak? 1 juta makcik, nak tak? Tak mau. Okey, kita naikkan 10 juta. Tak mau juga. Allahu Akbar. 10 juta macam-macam boleh buat. Boleh buat rumah besar, ada kolam renang, boleh beli kereta besar yang kita tengok berapi ya, kita tengok wildfire tu kan, geram je tengok. Kita subhanallah, kadang-kadang kita melihat rumah besar macam istana, seronoknya. Kita tengok kereta besar, seronoknya kalau dapat. Seronoknya dia jalan sana jalan sini, duit banyak. Sedangkan pada batang tubuh kita, Allah beri satu kurniaan dan banyak kurniaan yang takkan boleh terganti dengan apa jua harta benda ataupun nikmat di dunia ini. Mata yang telah kita guna 50 tahun. Ni kalau saya minta yang belakang sekali contohlah. Jalan ke depan dalam keadaan mata tertutup, jangan buka. Jalan ke depan datang kepada saya, lepas tu balik semula tempat duduk asal, tak boleh buka. Agak-agak dia boleh balik tak tempat duduk dia asal? Tak boleh. Dia akan berjalan dengan sesak dada, dengan sesak nafas, dengan teraba-raba. Itu hanya 5 minit sekiranya Allah tarik sekejap saja nikmat mata. Ada manusia yang Allah beri dia mata, tapi tidak ada penglihatan. Dia tidak pernah melihat bagaimana rupa wajahnya sendiri, bagaimana rupa ibu ayah dia. Bahkan dia tak tahu pun mata itu sendiri bagaimana rupanya. Sebab matanya buta daripada kecil sampailah dia meninggal. Allahu Akbar. Allah ya Basir, beri kita penglihatan. Kemudian bila kita keluar daripada perut ibu, telinga tu tak jelas mana. Tapi daripada saban hari, sebab itu baby kalau kita panggil dia tak berpaling. Bila dah berapa hari, berapa bulan, makin jelas, makin jelas. Allah ya Sami', yang maha mendengar, berikan kita pendengaran. Ada orang ada telinga tapi tidak ada pendengaran. Biasanya orang peka, automatik dia akan bisu. Automatik. Kenapa dia bisu? Sebab seumur hidupnya dia tidak pernah mendengar satu pun patah perkataan. Dia cuma nampak orang gerakkan mulut saja, tapi dia tak pernah bunyi. Dia tak pernah dengar apakah huruf yang disebutkan. Seumur hidupnya tidak pernah mendengar alunan azan, ataupun alunan bacaan Al-Quran, ataupun alunan zikrullah. Allah beri dia telinga tapi tidak ada pendengaran. Kita subhanallah dah 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, kita menikmati nikmatnya mendengar suara anak panggil mak, ayah, ibu, nenek, atuk. Suara desiran angin, pergi dekat pantai pula dengar laut. Allahu Akbar. Nikmat yang ada pada batang tubuh kita sudah cukup untuk membuatkan kita jadi hamba Allah yang bersyukur.
dan cukup menjadikan kita hamba Allah yang redha dan sabar saat kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketika kita lahir, kita bodoh, ibu-ibu sekalian. Tak ada lahir pandai cerdik terus, tak ada. Bahkan nak cari sesuap nasi pun tak reti, tak tahu apa-apa. Tengok baby setelah lahir, bagaimana keadaan. Kalau anak kucing, kalau lepas dia keluar daripada perut mak dia, terus boleh berjalan dah sikit-sikit. Betul ke tak? Tapi manusia bila keluar boleh tak berjalan? Kalau dibiarkan memang akan mati. Allahu Akbar. Tetapi semakin kita membesar, Allah yang alim, yang maha memiliki ilmu, Allah beri kita ilmu, pengetahuan sikit-sikit mengikut kadar umur kita lah. 3 bulan, 1 tahun, 2 tahun. Allah yang hakim, yang maha bijaksana. Allah berikan kita kebijaksanaan daripada kita tak pandai bercakap sampailah kita pandai berkata-kata. Allahu Akbar. Kita lahir tak boleh nak berdiri, tak boleh nak merangkak, memang diam je, duduk setempat. Namun subhanallah, Allahu Akbar. Allah yang qawi, yang aziz, yang matin. Allah yang maha kuat, yang maha perkasa, yang maha teguh. Allah kuatkan tulang belulang kita, Allah kuatkan lutut kita, kaki kita. Akhirnya kita boleh berjalan sampailah kita berlari. Allahu Akbar. Itulah hakikat kita asalnya tidak mampu. La haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya, tidak ada upaya, melainkan segala kekuatan itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan saat ini untuk mengelipkan mata tu pun daya daripada Allah. Untuk angkat satu jari pun itu adalah kekuatan daripada Allah. Kalau ikutkan kita tak mampu buat apa-apa, ibu ayah sekalian. Namun setelah kita makin remaja, makin dewasa, kita lupa segala-galanya Allah yang beri. Kita gunakan mata melihat maksiat, mencari aib orang. Kita menggunakan lidah yang Allah berikan boleh berkata-kata, menyebut perihal keburukan orang, mengungkit-ungkit kebaikan diri, menyebut-nyebut kesusahan diri, marah orang sana, marah orang sini. Kita lupa lidah kita dulu masa kecil tak mampu berkata walaupun A, walaupun Ba, walaupun Ta. Tapi Allah berikan kita mampu bercakap sampai fasih. Akhirnya kita jarang menggunakan lidah untuk zikrullah. Kita jarang menggunakan lidah untuk bacaan Al-Quran. Dulu kita tak boleh berjalan, bila dah laju, kaki kita lebih banyak berjalan menuju ke tempat yang lara, yang sia-sia. Tetapi jarang dibawa menuju ke rumah Allah, ke majlis ilmu, ataupun menuju ke tempat-tempat perjuangan dan sebagainya. Allahu Akbar.